tiro y el peaje se me está pudiendo. Wow. Tahu je you kan. Double door ada. Aku tak tahu, tak ada timbul so. Belakang, belakang. Aku dengar footstep dia tadi kat belakang. Alien timbul. Ada kanan. Mission failed. Paula ada lah. Operation is a go. Fire in the hole. Nice. Jadi jauh-jauh, okay. Dia orang semua rush kat situ. Mana siap? Top. Top house, last. Top house dia. Dia. Oh, okay, aku jalan. Lagi biut. Ada. Mission nice. Accomplished. Oh. Macam acak shit. Rock and load. Aku buat selalu. Fire in the hole. Kami kekasih. Ini kasih. Weh, kau tak ada glamour. Thank you. Kak. Better you turun sekarang. You alright? Ada. Kiri, tembak. Satu lagi. B. Sabar. Putik ini. LL, tembak! Tembak! Dia angkat macam gajah tu. Lelin tapi macam kuat je damage dia. Hey, dah berdua! Didi! Mission accomplished. Ni makro! Aku makro! Oh, tak kurang lah! I revenge for you. Kau tak masuk ni mikro. Top, tak ada claimor. Wah, tak ada sampai ke top. Alah, top kita ada. Top kita. Kiri kau. Yeah. Ultra kill. Tanya satu. Reset. A bomb has been planted. Sakit bongok. Kejut aku. Come on guys. Ada tak demo, ada tak top. Yes, thank you very much. Thank you very much. Double kill. Nice one. Multi kill. Wow. Wow, dah pergi ai, dah pergi ai. Grenade. Tak ni body. Mission accomplished. Ya, sub pinker nombor 1 sakit. Operation is yes. Oh yeah. Grenade. Pinker. Baby ah. Apa kau nak ni? Ya Allah, kuda ni. Alah, dua orang pula. Kalau otak dia. Dekat Coco ada double door belakang L. Hmm.
Belakang L, tengok belakang L, tengok. Tak ada. Dua empat. Cantik. Se. Oh, tak ada. House bottom dia. Fire the hole. You gotta be kidding me. You shoot my back. Stop. Dia terkejun. Belakang A kot. Belakang A. Oi, nice. Belah aku dulu, belah. Mission accomplished. Nice lah. 35 buat apa? 35. Tengok ping lah. Tak ada lah, biasa aku tengok jemak tu. Aduh, tengok. Nice. Double kill. Headshot. Ya Allah, dia kena. Meeting last. A bomb has been mission accomplished. Nice. Sudah free. Gatal lah. Lagi A top house. Wah, oh, balik move out tu lah. Ya, dia mute. Oh ya, aduh. Kadang-kadang dia lupa nak on mic. Kenapa dia tengah Discord? Ya. Discord siapa dorang? Ya. Talk house dia kat sini. Ataupun bottom ke, tak tahulah mana-mana. Tapi ni siapa nak? Dia ni suka duduk kat talk house tadi. Parang ke apa? Tak, Rain. Rain aku boleh dengar, jangan risau. Set je. A bomb has been planted. Ada. Pintu depan. Okey, aku atas ya. Eh, aku best VIP, baik.